Ini legenda Jet Road 3mm. Itu apa lah? Tapi dia dengar ada bunyi dia. Oh, boleh tahan Jet Road 3mm. Bayangkan berapa dia boleh lagi ni. Belum try lagi top speed eh. Kena running in, kena run in dulu, running in dulu. Ah, tak apa, kita tengok. Dia dah belanja sikit cukup. Tengok dia punya ni. Dah sikit tu. Ah, yang ni Bang Maliki punya motor. Standard aja. Okey. Ha, ni owner dia. Ha, ni. Yang ni mekanik dia ni. Baru siap motornya. Motor ni baru siap. Blok 58. Okey lah, dia dah belanja sikit. Tengok sikit dia punya exhaust, tengok absorber tu, ada pompa. Okey, sekian, terima kasih.